Hai, selamat pagi. Assalamualaikum. Tapi-tapi pagi ni, tapi apa? Tapi-tapi berdua buku ni, kita tengok orang makan. Tadi berak, sekarang makan. Hai, makan timah berak. Hai, Guan. Hai. Ben. Haji. Hai. Ini Chris. Dia makan dulu. Makan dulu sebelum tolak. Okey. Udang pun kita buat ambil. So kita tolak ke di tengah kita lah. Belakang pulau. Kita nak main jigging dulu. Dan juga bottom. Cari je tangin lah. Tengah tembak tangin hari ni. Lepas tu pun kita tengah ikan rapu. Ini hari Ahad. Memang ramai orang. Banyak boat. So kita rasa tak banyak squad kita boleh pergi. Bang ramai tengah orang. And then yang buat tiket kawasan tekan ni. Seloknya yang pasangan. Petang-petang. Hari ni ada layar habis mati. Aku tak rasa petang tu boleh. Dalam pasang kan ini adalah yang 45 56 6 kalender hijrah tu ayang tak kuatlah ayang ni yang pasang last berarti sudah dia boleh surut dah boleh surut dah pukul 2 dia dah berhenti pasang dah tak jalan dah pukul 3 4 petang tak jalan dah pasang so better kita pergi tempat lain yang apa yang jangka berhenti awal dulu kalau kau dah tekan ni masih boleh gagal lah sebab dia cetek yang 3 4 meter masih ada arus pun pelan. So jom gerak pergi pulau Man. Okey, dah sampai spot pertama kita. Semua pakat baling. Oi. Oi. Ikan ah. Aci dah dapat ikan. Eh, ya, sao eh. Sao, Ben. Betul. Oh, hari ni Aci. Hai. Kan baling jejet terima kan? Ni umpan ke? Umpan. Umpan. Oh, cik. Sejak. Terima makan tu. Terima makan dulu. Oh, macam mengalah sekak. Seboya. Datuk terima makan okeylah. 4 ekor sekilo. Okey, ikan pertama. Abang ketak dah, abang ketak. Mai. Ni korang ni takut panah ni. Ya. Ah, tu tak takut panah. Jangan apa sih ikan duri ah. Makan lagi, cik. Oi, dua ekor dah. Pandai pancing ah. Eh, pandai mengai. Ayo, pecua. Hei, Chris pun kena. Boleh. Boleh. Chris kena tak? Serai tak? Lesen. Ayo, dia tu. Lesen. Okey lah. Wah. Oh, aku bangga tak kena. Ini tak kena. Sabar. Sabar, ha? Makan kau tak kena. Oh, kau pun makan tak kena tau. Ini mah, kau simpan lah. Haa. Sini, saya. Sini, mai lah. Nanti kau ni mai, ha? Alif, mai. Chris, lepas. Lepas. Haa. Makan lah. Aguan dah lesen lah. Hei. Berapa, Aguan? Isi lah. 200 gram. Jangan apa sih ikan duri ya. Lesen duri lagi. Makan-makan aku ambil duduk tepi aku lucu tu. Tak. Kena. Aduh, habis tu dah kena. Tepi saja. Main duduk tepi aku, lari maya. Cepi siap lah. Weh. Tak. Weh. Boleh ni. Boleh makan goreng-goreng. Goreng kicap kedai kat rumah. Ayam ah. Duri. Ayuh. Yo bapa suam ayam. Besar. Oh. Babun tai. Babun bapa buntai. Eh, ini mahal loh ini. Ini kena mata kasihan. Dah. Balik loh. Ini tak boleh lepas ya. Ini kena masak. Fugu. Rempit lah. Rempit. Nak naik
Tasik. Panas berapa puluh. Tengok Chris mandi tau. Chris mandi. Chris mandi. Gila. Panas oi, tak ada dah. Awak berkelun nak hujan petang ni. Eh. Tengok bot sebelah pun duduk sebelah panas. Oh. Ayo baby GT. Walau telat. Telat. Ada sini. Telan ya Rabi. Aduh. Ses ni telan. Habislah kalau telan terus berdarah. Dawah. Ambil ya. Pasang sikit. Pasang sikit. Oh, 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 gerak-gerak tak apa. Oh. Tak apa apa pak tu gram. Wei, wei. Oi. Bukan dah Roman. Tu. Iya, ha. Kumpul dah GT ah. Pasal kumpul. Main buah pun macam GT. Oh, kurang besar. Dua ikan orang lebih pandai tau. Tak itu. Tua siap ya itu. Ni boleh lah ni makan. Okey lah boleh lah. Masih timah. Jadi esok dua ekor ikan. One salt, two fish. Oh sedap. Saiz ni syok ni. Ni lah saiz syok ustaz makan nanti. Our lunch. Our lunch. Dapat asin. Hampir dapat rasa. Hampir dapat rasa, Ben. Cepat, Ben. Ya. Peco. Senangin. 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 Lucu, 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 lucu. Lucu tak? Lucu. Janganlah dia bilang orang lucu tak. Aman cakap lucu lucu lucu. Tak. Lucu. Dia bukan angkat tu tau. Angkat kasi sebut. Ikan sangkut bot. Boleh lucu tau. Okey, semua dah lesen dah. Ha? Okey. Awal lah ni. Aku dah datang, aku. 10 pagi semua dah lesen. Aku belum lesen. Aku belum. Belum. Oh, tadi ke duri. Duri mana lesen tu negatif lagi tau. Negatif. Utang. Hutang point, hutang point. Buat lesen, buat lesen. Ui, ui. Lagi drag. Oh no. Ini tak kunci drag lah. Drag, oh no. Kunci. Ayah, dah, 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 dah. Ada udang. Masih hidup. Oh. Okey, semua dah lesen. Cun-cun lucut. Cun-cun lucut. Auto release. Auto release. Yeay. Aku tak kompau. Makan lagi. Siap, siap. Siap, siap, siap. Oi. Hai, apa ni? Tak sempat. Ini tak boleh sesak. Rempik. Okay.
Ada ke tak ada? Sekejap ada, sekejap tak ada. Saya ni buat gulai sekok. Huh, buah pinggan melentang lah tanah siung. Oh. Tapi saya ni manis-manis tu ya. Mengin. Masuk langsung gol. Cekok cekok kepala hari. Haah, cekok kepala. Kepala tak pergi mana. Nah, okey. Kau pergi makan dalam. Ah, kan? Makan tepi ya. Tak kena. Oh, teng-teng ya. Lah hamang dia sulai. Lokun. Oh, sudah lah. Oh, bangun tu tadi anco. Mai dah, tengok awan tu. Mana tu? Kelun dah tu. Ini semua dan 2 jam lagi di hujan eh. Panas terik weh. Ya, ya. Dah tahan tu. Panas gila ah. Berpeluh-peluh ni awak Chris mandi. Hui. Wah, macam aguan cakap. Bandai. Bandai. Bandai ke pandai. Bandai. Bandai. Hujan. Oh, akhirnya hujan turun. Wuhu. Panas terik memang tak ya hujan. Awam berkelun nak hujan petang eh. Dah 2 jam 2 jam bukan setelah hujan dah. Setelah cucun. Setelah 7 minit hujan. Kelak buat dia. Kiri kita tak pas sejuk sikit. Wuhu. Sejuk ah macam ni syok. Beso. Aircon on tip. akhirnya kena juga hang. No play play yo. Ayo. Geram lah. Sudah tunggu lama. Masih jam berapa tengok? Sambil lapis bu. Dapat kan sekoh nangin. Geram. Dia sedang eh pun. Buka pesak mana. Dah tepi, tepi. Tak letak drag lah. Wah. Oh ya. Abang tiup lah. Agang ni apa kan? Senangin? Gerut-gerut? Pecok. Gerut-gerut kot? Pecok lah. Dia tak lintang pun. Tak lintang. Pecok lah, cacik lah apa ni. Pecok. Gelak juga tau. Pecok, pecok lagi. Sembilan. Oh, pecok lah. Oi, oi. Kanu. Oi. Oh, gerut-gerut besar ni. Boleh tahan ni, syok ni. Pari 10 kilo lah. Eh, jangan. Jangan pari 10 kilo. Jangan cakap pali ya, pali dia jangan. Punya wife sudah booking. Booking. Oh, tengok lari ya. Pari. Dia direct tak kunci. Janji hukap mula tu mau okey lah. Takut dia. No, bubu takut pula dah kena hujung mulut. Masak. Cepat oi, lapak oh. GoPro masuk ayat lah. Gerut-gerut kan lah. Gerut-gerut. Oh fuck. Besar. Jangan pakai setbook kan. 1 kilo lebih yo. Lebih. 2.5 eh. Besar. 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 Wah dia. Besar. Besar. Oh besar weh. Kilo lebih. Kilo lebih on jik. Goreng-goreng. Thank you. Oh, besar. Macam oi. Oi, makan pak orang ni. Tak habis tu. Tak habis tu. Syok ni. Oi, oi. Oh. Cik lu, juga ayam cik ya. Lu. Mana berhenti lah. Dia. Ini lah baru sedap makan. Mohon cik hu kena dua mata. Ha, kena cantik lah. Yes lah. Makan lo. Lu gi hai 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 tengah body ai. Body aku rusak mata. Masalah.
Kepala aku ada benjol sikit lah. Kalau flower horn. Tengok-tengok. Flower horn. Amali. Cek arif oi meh. Oh, miss call tu sebab. Ui. Ui. Tak abus track oh, ngaben lagi. Sampai bawah. Bebe term eh. Ojik bawah ah. Ni bottom. Oh, bottom. Pecah pecah. Wah, dia seperti. Kakak Ajik lah. Ajik kena awak kosong. Tak nak lagi. Oh, betul. Laguannya belum sampai lagi. Laguan jauh dia buang. Aku punya makan tak penuh. Tak penuh. Tak penuh. Ya, terluka apa nak. Hai, saya buat ni. Boleh start dulu. Ini boleh lah, saya rasa. Saya juga. Saya malam ini ukur juga ni. Tiga ekor sekira. Ayah sikit. Ya betul dengan ambil feeling. Ya kau sikit dulu saya. Kim jap. Oh. Mana lagi Ben? Mana Ben? Ikannya. Ha. Ha, bagi duk, bagi duk. Lama bagi duk. Heavy, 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 heavy. Apa? Hujan dah merapat. Tempat kau dapat berapa ekor kita tarik sikit ni. Betul hujan pun dah merapat. Jom kita balik naik lan. Ha, dekat kereta tu dah. Cepatlah bagi kita nak beli ketam pun lagi. Ketam mudah untuk naikkan ke masak tiga jenis ni. Patah kat kedai. Tu dia ada okey ah. Ikan apa nak masak ni? Pecoh. Pecoh dengan ngohu ke? Satu cukup lah. Ketam lagi tau. Tak apa lah, ikan makan tak boleh tak apa punya. Protein saja. Oh, oh dia tak kena. Sikit. Ketik. Ketik. Jauh si biar kini. Oh tak kena. Oh tak kena. Baru satu lah. Empat lagi lah. Luar dia. Ha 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 long je. Tiga ekor sikit dua. Long more ni. Terperut ni. Oi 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 oi. Layan, layan. Tenang, tenang. Oh lucu. Emotional damage. Kita ini hasil kita beli kedai tak? Ketam. Ini hasil kita mengait tak? Dua ekor. Masak apa tau ni? Ada goreng udang. Udang? Setengah kilo? Enggak.
tu pun sambil menunggu. Sambil menunggu kita punya ikan ketam untuk dimasak. Rest dulu. Kita tengok apa? Cendol. Oh ni, ni. Ni dapat spoon. Spoon. Dapat spoon. Hujan lebat geng. Lauk satu dah sampai. Udang goreng. Oh dah awak. Ini bicara dengan lepas. Menu kedua. Ketam berempah. Itu menu kedua. Tunggu. Menu ketiga. Senangin goreng bawang kicap. Gerut-gerut. Goreng bawang kicap. Udang dah nak clear. Ketam dah nak clear. Tiga senangin dan gerut-gerut. Tak panggung kepala. Alhamdulillah. Kenyang. Settle. Ya, semua settle. Betul itu lah, betul. Udang dia masih tak boleh baki 3 ekor. Betul. Okey. Ni ya. Limau. Limau, lemon, asam buih. Oh, saya mau biar guna pet tu, bocah dia. Oh, semua ni. Ah, ni owner dah. Terima kasih. Dah makan dah. Kenyang, jamu selera kita sambung balik. Mengeh, take around. Tapi puasa banyak. Tidak kot. Kenyang. Bolehlah sikit-sikit lah. A few moments later. Jom, dah kenyang makan, kita sambung balik sekarang. Pukul berapa dah? Jawa. Pukul 3 lebih lah. Oh, 3.40 lah. Hujan mah tadi kita rest, kita tidur. So, kita pergi spot cari kerapu lah. Mau cari apa, you carilah. Mau cari perempuan pun boleh? Pergi ke long cari perempuan. Second round. Tulun-tulun, Cik. Second round, tuan-tuan tambang lah. Oh, gerut-gerut ni. Gerut-gerut besar, ngasak. Gerut-gerut kesak. Gerusak. Bulu besar. Kan gaya sah kan. Okey. Mana okey ya? Busak. Wah, boleh lah. Busak lah, saya cakap. Hey. Tensyen dah tengok gua macam ni. Aku tak boleh tensyen-tensyen ni. Timbui. Banjir. Mana tahu apa ni. Banjir depan. Nasi. Dua dah. Kamera ada bateri meh? Dah habis bateri? Oh ada baru. Ayah. Lari macam tu. Lepak kasar macam tu. Lari lah cuma. Dengan tepi kot kan. Tapi boleh kena ulang lah. Baik, sama mai.
guys, eh. Ustaz, tak mau naik tu. Berat tu tengok. Berat tu, dia tekan. Dia tekan. Jiba. Jiba. Jiba tu tahan lah. Bambang kain situ. Jiba, pandang angkat balik. Ha, okay, angkat balik. Jiba. Kau ikau tu? Punya si kau ikau. Rapu, gaya rapu. Pasok. Ya. Ya. Dekat atas dah. Simpan balik makan. Ha? Simpan balik makan. Ngurut. Kau ebe. Selangit. Oh, kena badan. Ngau. Ngau gua. Ni kau ikau tahu ah tu tu. Sambak bulu masa tengah duk karau naik. Lah, kau juga. Dia dalam tu ya. Dalam tu kan. Lok kena tadi turun nyut nyut. Aku tengok tadi. Nyut. Boleh tahan ah ni saiz. Ini boleh lah ambil bola tu. Ini duri ini. Lantung. Ha, ini duri minyak bagi bola lantung ni. Siapa apa ambil dia? Duri minyak ada sekok lantung. Duri kecil, duri permen. Oh. Oi, oi. Kau. Sampai apa nyok cik? Jangan turun, jangan turun. Naik. Dan tiga kali lipat lah. Satu, dua, tiga. Okey, selamat. Haa, okey, layan. Senang, senang, senang. Pejuk dah, Acik. Pejuk dah, Hang. Kau belah kut senang lagi. Belah beramah senang semua. Senang, pejuk. Senang, pejuk. Ah, lepas lah. Ini. Tengok muka. Tengok, sudah kena splash ah. Splash. Tajam nak bagi splash. Bro, you pun kena splash. You pun kena splash. Ada mata kau. You pun kena splash. Pakcik, kuajak apa dia? Kuajak apa dia? Oi. 2 kilo lebih. Adalah tadi macam aku nak beli punya saiz. Ada apa bawa cerita dia? Ya, memang bawa tu. Ya, saiz. Okay, muka kena rawai. Muka kena rawai, nampak kena dia. Boya, boya atas. Muka sakit, badan semua elok. Badan semua elok. Ni, tunggu, ni, ingat kamu. Ingat kamu. Ingat kamu. Ingat kamu. Ingat koyak mulut. Ini tapi koyak mulut siapa ini kenyar dia ni? Ini keras tau, Roman. Dia boleh kena macam ni. Kau kena tukut dah, Zat.
lambang udara lagi tau. Oh, kena tukun lah. Ha. Oh, mungkin dia turun hantam ha, tukun. Turun hantam hang kabut main kona. Tajam ni. Sarang kat tajam. Oh, iya. Ni ngai hu ha hu. Sila baru lah. Ha, asik. Ya, tengok space dapat dia. Kita tak mau video ya. Engkai si chong. Yang penting on UL. Ya tengok ni kan. Hmm. Ya, nah. Hmm. Ha. Berapa? Ni nah. Hmm. Eh. Saya sekelah. Hmm. Masa meras ni. Kedah mahang. Ha, mambara. Ya, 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 ya. Angco. Okey. Okey, pam men, pam. Fuh, bend, bending, bending rod. Bending. Fuh, cik masuk ayak tu. Oh. Rod masuk ayak tu. Oh. Angco, angco. Jenak, jenak. Jenak, bend. Penyak kan? Penyak, penyak. Muka lah senyum. Jenak. Sabarlah, masuklah. Oren-oren. Oren. Cantik, cantik. Dapat jugalah nak kata pindah kat so. Bawa bang Kris kat so. Okey kat Kris, memang kat so. Fuh, sini pam. Hati dah seronok. Yes, sudah. Suka pun lah. Yeah. 6 tang, geng. Jom kita bosok balik. Kita boleh buat dah ni. Aku nak balik Penang lagi. Habis tu, takut jam. Olah je, jam kan lah. Tak jam ke? Sejam kita kena balik dulu. Jadi kita tengok hasil kat jadi tu kawan. Panas terik. Dah sampai jeti. So, jom. Mudahkan kita masuk dalam tong. Ayah. Tong, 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 tong. Ting, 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 ting. Tidak, Kak. Tidak satu. Oh, kelapu tak mati lagi. Cantiknya. Kelapu meh cara dia cakap ada anak. Betul. Ni anak. Tahang. Oh, ni kecoh tadi. Eh, boleh tuang semua? Aman eh, Kiara. Ikan semua boleh tuang tu. Langit. Boleh tuang ya. Langing, langing lagi. Langing lagi. Langing. Selanging. Selanging. Ya. Ni pecah. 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 Duri. Siapa punya tu ah? Ha, dia ambil lah nak. Titi. Aci ah. Bagi katak makan. Jamia wife. Oh. Toh, kat oh, ni paling kuat ah. Oh, gua punya ah kan. Gua punya. Panjang itu box tu. Tak panjang box. Okey. Hasil kita semua. Ha. Boleh angjo ni setengah tong. Siapa enggak eh satu tong full. Jam pengah pengah pengah. Udang tak banyak lagi. Udang ni berada punya air. Kita tak pakai pun. Ingat nak pakai gelamar tadi macam kapu tapi dah menekat-menekat pulau. Kita kutik-kutik di korang dua. Teruskan lah kan. Jom. Pungah barang. Pilih pungah barang pula. Cuci barang. Terus balik. Okay, thank you kawan. Okay, thank you. Okay, okay.
Okay. Ah, jumpa lagi. Jumpa next time. Okay. Bye.